Apa itu tadabbur? Adakah ia satu ciptaan baru? Perlukah buat tadabbur? Tadabbur bermakna membaca serta merenung ayat Al-Quran seketika dan memikirkannya dengan teliti untuk memahami ayat tersebut dan mengambil pelajaran umum daripadanya. Tadabbur bukan perkara baru, malah suruhan tadabbur telah lama ada dalam Al-Quran. Al-Quran ini sebuah kitab yang kami turunkan kepadamu dan umatmu wahai Muhammad, kitab yang banyak faedah-faedah dan manfaatnya untuk mereka memahami dengan teliti iaitu tadabur, kandungan ayat-ayatnya dan untuk orang-orang yang berakal sempurna beringat mengambil iktibar iaitu tazakur serah saat 38.29. Perhatikan ada perkataan tadabur pada ayat tersebut. Ayat ini juga merupakan dalil bahawa setiap kita Muslim disuruh melakukan tadabur. Perkataan dan suruhan tadabur juga terdapat pada ayat 24 surah Muhammad. Perhatikan setelah diterangkan yang demikian. Maka adakah mereka sengaja tidak berusaha memahami serta memikirkan isi al-Quran atau telah ada di atas hati mereka kunci penutup yang menghalangnya daripada menerima ajaran al-Quran. Surah Muhammad 47:24. Maka dapat dirumuskan melakukan tadabbur adalah perintah dari Allah. Kalau saya tak tahu bahasa Arab, boleh ke saya buat tadabbur? Apa manfaat tadabbur? Dan macam mana cara nak buat tadabbur? tadabbur adalah usaha merenung ayat sambil memikirkannya dengan teliti untuk memahami dan mengambil pengajaran dengan mendalam kata kunci di sini adalah merenung ayat dengan teliti kita tidak akan mendapat manfaat tadabbur sepenuhnya sekiranya kita membaca ayat al-Quran dengan kadar bacaan biasa dan sekali lalu sahaja Sebaliknya, tadabur adalah membaca dengan perlahan, merenung, memikirkannya dengan teliti dan kadangkala -kadang perlu dibaca berulang kali beberapa kali. Dengan tadabur, insya Allah kita akan dapat pemahaman yang lebih mendalam sehingga menyentuh emosi dan meningkatkan iman. Malah banyak pelajaran berguna atau boleh saya gelar mutiara-mutiara Al-Quran ini mudah terlepas pandang kerana kita tidak merenung ayat dan memikirkannya dengan teliti. Selain tadabbur pada ayat 29 daripada surah Sa'ad juga terdapat suruhan tazakkur. Tazakkur adalah lanjutan daripada tadabbur. Tazakkur adalah usaha mengambil pelajaran daripada pemahaman tadabbur untuk dikaitkan dengan diri sendiri agar dapat dijadikan amalan dan tindakan diri. Mari buat latihan tadabbur. Cuba buat tadabbur pada ayat tersebut. Musa berkata kepada Fir'aun, Dan mahukah aku tunjuk kepadamu jalan mengenal Tuhanmu, supaya engkau merasa takut melanggar perintahnya? An-Nazi'at 79.19 Perhatikan dan renungkan dengan teliti, apakah pengajaran yang dapat diambil? Umumnya, hasil tadabbur adalah Musa menawarkan kepada Fir'aun supaya dia ditunjukkan jalan mengenal Allah agar Fir'aun takut kepada Allah. Ini adalah betul tetapi cuba renungkan dengan teliti mungkin ada pengajaran lain yang dapat diambil. Jika diperhatikan ayat tersebut ada mengaitkan hal mengenal Allah dengan perasaan takut dan takwa kepada Allah. Maka tadabbur atau pengajaran tambahan yang boleh diambil adalah sebenarnya orang yang tidak takutkan Allah adalah orang yang tidak mengenal Allah. Tazakur pula adalah usaha mengaitkan pengajaran tadabbur untuk diri sendiri. Maka dengan tadabbur ayat tadi, apakah tazakur yang dapat dibuat? Contohnya, kalau perasaan takut kepada Allah tidak berapa ada dalam diriku, itu tanda aku belum mengenal Allah dengan hampir. Ingat, Tujuan tadabbur al-Quran adalah untuk mengamalkan ajaran al-Quran. Maka tujuan tazakkur adalah membantu kita mengambil pelajaran dan membuat satu resolusi atau pendirian atau peringatan atau tekad bagaimana ayat tersebut akan mengubah diri anda. Pokoknya tazakkur adalah pendirian dan pelajaran yang anda ambil untuk diri anda sendiri agar anda menghampirkan diri kepada Allah. Mari kita cuba sepotong ayat lagi dan ingatlah ketika Tuhan kamu memberitahu, demi sesungguhnya jika kamu bersyukur, nescaya aku akan tambahi nikmatku kepada kamu. Dan demi sesungguhnya, jika kamu kufur ingkar, sesungguhnya azabku amatlah keras. Surah Ibrahim Surah ke-14 Ayat 7. Lakukan tadabur dan apakah pengajaran yang dapat diambil. Umumnya, jika manusia bersyukur, Allah akan tambah nikmat. Tetapi jika manusia kufur, manusia akan mendapat azab yang keras benar dan jika diteliti kita juga akan dapati dua perkara sebagai pengajaran tentang sifat Allah. Pertama, jika manusia bersyukur, Allah menjanjikan tambahan pada nikmat, bermakna pasti akan terjadi. Sedangkan jika manusia kufur, Allah mengingatkan akan azabnya yang keras, bermakna ia satu amaran. Jika diteliti rahmat Allah mengatasi seksaannya. Ini kerana dengan syukur pasti dapat nikmat yang bertambah sedangkan kalau kufur ayat ini memberi amaran atau peringatan supaya manusia kembali kepadanya bermakna masih memberi peluang kepada manusia Dan salah satu teknik tadabbur adalah memerhatikan perkataan yang digunakan atau kata kunci pada ayat ini Syukur adalah kata kunci utama. Seharusnya kita yang ingin sekali mahu memahami al-Quran akan bertanya pada diri sendiri, apakah maksud sebenar syukur? Maka dengan perasaan yang sungguh ingin tahu, kita akan tertarik untuk melihat ayat-ayat lain yang berkaitan dengan syukur agar kita memahami apa erti sebenar perkataan syukur. Maka dengan ini, ia membuka pintu untuk terus ingin mempelajari al-Quran dan inilah kemanisan tadabbur. Semakin kita tadabbur al-Quran, semakin kita ingin untuk tahu dan pelajari al-Quran. Bukankah itu penambahan nikmat? Inilah salah satu mutiara al-Quran. Sekarang kita cuba tazakur pula. Dalam membuat tazakur, kaitkan ayat dengan diri sendiri. Pastikan dalam tazakur ada perkataan aku atau saya. Maka apakah tazakur anda? Paling ringkas, aku akan sentiasa mensyukuri nikmat Allah. Ingin dijelaskan di sini bahawa tazakkur bersifat peribadi, iaitu resolusi pilihan diri sendiri berdasarkan pengajaran yang diambil dari tadabbur. Maka tazakkur bagi seorang anak boleh ditambah seperti berikut. Aku akan sentiasa mensyukuri nikmat kasih sayang yang diberi oleh ibu bapaku. Maka aku akan sentiasa menyantuni dan berbakti pada mereka. Tazakkur seorang pekerja pula, aku akan sentiasa mensyukuri nikmat pendapatan yang dikurniakan Allah maka aku akan berzakat dan berinfak dari rezeki tersebut. Bagi seorang yang sihat pula, aku akan sentiasa mensyukuri nikmat kesihatan yang diberi, maka aku akan sentiasa rajin mengerjakan ibadah. Nampak tak bagaimana tazakur boleh membawa perubahan pada diri? Tentunya hanya tazakur yang benar-benar ikhlas sahaja yang dapat merubah diri. Dan tentunya niat ikhlas dalam tadabbur Al-Quran sahaja yang akan membawa kepada niat ikhlas untuk tazakur dan mengubah diri. Sebagai rumusan pada episod ini kita telah pelajari apa itu tadabbur iaitu membaca sambil merenung ayat al-Quran dan memikirkannya dengan teliti agar dapat diambil pengajaran umum juga pengenalan kepada tazakkur iaitu mengambil pelajaran dari tadabbur lantas dijadikan resolusi peribadi bagi mengamalkan ajaran al-Quran namun setakat ini kita hanya lakukan tadabbur asas iaitu meneliti setiap ayat al-Quran secara individu pada episod yang akan datang kita akan belajar mengaitkan ayat al-Quran dengan ayat yang lain agar kita mendapat pemahaman yang lebih lagi.